Jom, lu ada tolak pantat. Tolak pantat. Tolak bagi laju. Sekarang tolak nombor biasa dulu. Nombor biasa ni nombor bawah 10. 8. 8. Tolak 3. Tolak 3. Mana buat? 8. Kenapa aku tak jadi 8? Kalau tolak jadi makin banyak ke makin sikit? Sikit. Tolak 3 kena buang 3. 1, 2, 3. Bagus. 7 tolak 6? 1. Buka jari 7. Tutup 6. 1. 2. 9 tolak 2. Buka jari 9. 3. Bagus. 12 tolak 5. Okey. Yang ni semua jadi lambat. Kenapa ni lambat? Sebab 12 ni tak cukup jari. Betul? 12 tak cukup jari. 14 tolak 8. Berapa? Tak tahu. Tak cukup. Buka kasutlah. Bukan punya kaki. Alah. Okey, sekarang cikgu ajar awak macam mana nak kira nombor lebih pada 10 dengan laju. Awak kena ingat nombor belakang. Ni nombor berapa? Ni? Empat. Ni? Lima. Satu. Awak hitam nombor belakang ni. Cukup. 12 tolak 5. Nak buka 12 tak cukup. Buka 10 je. Buka 10. Tolak 5. Tutup 5. 1, 2, 3, 4, 5. Kemudian tak siap lagi tau. Ni nombor berapa? Kena buka dua kali. 1, 2. Berapa? 7. 12 tolak 5, 7. 14 tolak 8. Buka jari 14 tak cukup. Buka 10. Tolak 8. Tutup 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kena buka berapa? 4. Buka balik 4. 1, 2, 3, 4. Berapa jawapan? 6. Okey. Ha, yang ini boleh jawab tak? Berapa? Cuba buat sendiri. 10. Tolak 9. Kemudian kita buka berapa? 5. 1, 2, 3, 4, 5. Berapa tu? 6. Berapa tu? 6. Ah, pandai. Last. 11 tolak 5. 11 tak cukup. Buka je 10. 10. Tolak 5. 1, 2, 3, 4, 5. Kena buka berapa? 5. Buka lagi 1. Berapa? 6. Boleh tak? Boleh. Tentang ni susah. Boleh. Okey, cukup hari ni.